terbaru Boba Boy Galaxy musim 2 kini di pasaran. Sedia semua. Sedia untuk apa? Kenapalah kau benar-benar ikut budak-budak ni, oi? Ya. Apa kita buat kat sini, Boboy? Aku nak balik! Mengikut data, Asubok ada di planet Kadruax. Berhati-hati, planet Kadruax sangat berbahaya. Penting sangat ke Asubok tu? Tanpa Asubok, aku tak boleh dapatkan kuasa elemental pala. Boboy, kuasa tiga! Jangan harap kau akan dapat Asubok ni! Boba Boy Galaxy musim 2 kini di pasaran. Fusion Back versus kini di pasaran. Back Fusion kini di pasaran. Cardback Fusion Back versus kini di pasaran. Boba Boy Galaxy musim 2 kini di pasaran.